Salam sejahtera. Nota pagi meninjau penubuhan Kabinet Bayangan. Ini bingkisan khas kepada yang rindu, dirindui mahupun yang merindu satu zaman yang sudah berlalu. Q, lagu rindu. Q, JJ. Ups, cukup. Ini bukan segmen karaoke. Yang ingin saya ketengahkan bukan rindu jiwang remaja berpacaran, tetapi terbentuknya Kabinet Bayangan. Kerajaan Pakatan tak boleh bersenang lenang. Kalian pantauan Khairi, Kunan, Aziz dan rakan-rakan. Kini setiap tindakan bakal disemak, pasti diimbang. Memanglah lumrah enteng dipandang, asal kewujudan tanpa undangan. Tak mampu menyengat, tak bermaya sentap rentapan. Tapi gusar menggusarkan, watak yang sama, orangnya lama. Zahid Hamidi, Ismail Sabri, Rahim Bakri, Tengku Razali. Tak mengapa, beri peluang. Pasukan pantauan, kita beri ruang. Tugas pertama, KJ bentang belanjawan. Mungkin tak menyengat, tak mampu menggugat. Jangan sekadar mengubat, rindu bayangan. Sekian, jumpa lagi di nota lain kali.